macam kenal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Bel. Ni apa khabar? Alhamdulillah sihat Kak Bel. Dah ada anak dah kau ya? Berapa bulan dah ni Zali? 2 bulan Kak Bel. Ya ke? Lahan. Anak dah lapar dah ni. Suami pun tak sampai lagi ni Kak Bel. Kebetulan pula Kak Bel ni nak pergi hantar makanan dekat pengasuh anak. Boleh lah. Try bagi dekat anak kamu. Nampak macam lapar, kesiannya. Oh ya ke? Apa dia tu Kak Bel? Ni Zali, bancuh dengan air panas dia Zali. Kau boleh bagi anak kau makan terus je. Tak payah susah masak atas api. Oh, mudahnya lepas ni. Senang lah kerja saya Kak Bel. Kita tengok dulu macam mana. Senang ke tidak. Tengok ni. Bolehlah kau cuba bagi baby kau makan Zali. Lepas ni kau bagi je anak kau makan baby food ni Zali. Bancuh air panas je ni untuk anak kau ni baru start belajar makan kan. Bagus sangat kau bagi dia makan ni. Nanti bila dah bancuh air panas, tekstur dia memang halus sangat. Itulah tengok anak saya kan bersera makan ni. Boleh cuba lagi dekat Bel. Ni aku bagi kau je lah Zali. Ambil lah, bawa balik. Okey, terima kasih Kak Bel. Assalamualaikum kepada semua. Jangan lupa setiap hari Selasa kita akan riliskan video-video baru, video masakan untuk anak-anak semua. Jangan lupa subscribe video daripada YouTube kami dan juga di sosial-sosial media kami yang lain seperti IG, Facebook, Twitter dan juga website. Jangan lupa ya mamis.